Salam sejahtera Malaysia, Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Untuk mendapatkan berita terkini, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ah, ini satu lagi. Pemimpin-pemimpin PAS kena balon habis lagi. Hmm, ini berkenaan dengan satu poster poster yang sampai di label di label oleh netizen sebagai poster ucapan tahniah dari Pas Langor ini kepada Red Giant lebih sudu daripada kuah ha, lebih sudu daripada kuah betul atau tidak terpulang anda tinggalkan komen poster ucapan tahniah Pas Langor kepada pasukan Selangor Red Giant SRG menimbulkan rasa kurang senang dalam kalangan pengguna media sosial Ah, poster ucapan tahniah itu terpampang wajah pemain dengan menggunakan warna monokrom yang dipudarkan. <laughs> Warnanya dipudarkan monokrom. Nah itu namanya warna, warna monokrom tu. Tapi lihat gambar pemimpin pas tu. Wuih bukan main lagi. Diwarnakan dengan warna jelas tu. Ah, sepatutnya yang kena highlight ialah pemain-pemainnya, pemenang-pemenangnya. Bukan yang di highlight itu pemimpin PAS <laughs> mungkin itu postur ciptahnya itu terpampang wajah pemain yang meng dengan menggunakan warna monokrom dan dipudarkan sepatutnya itu yang ditonjolkan ha. manakala tiga wajah wajah tiga pemimpin PAS negeri yang di label lebih sudu daripada kuah itu diletakkan di bahagian bawah dengan warna paling jelas dan terang. <laughs> Apa benda aja ni, Aduh ah, Jadi suara kurang senang itu Kemudian dia di, di, Diluahkan oleh segelintir penyokong SRG Yang berpendapat wajah pemenang Yang sepatutnya perlu lebih meluncur ah, Betul Dan bukan dipudarkan Nah ada antara pengguna kemudian yang membandingkan Dengan beberapa poster tahniah yang lebih gempak ah, Betul saya ada nampak banyak tau Lebih gempak Yang ditunjukkan pemain bukan pemimpin politik gaduh. Nah, ha. ada di antara mereka yang membandingkan dengan beberapa poster tahniah yang lebih gempak Antara poster dari menteri besar Terengganu sendiri, Dato' Seri Dr. Ahmad Wan Ahmad Samsuri, Mukhtar yang dipuji kerana meletakkan wajah pemain sebagai highlight utama. Ah, ha. sebagai highlight utama. Ini contoh dia. Ah, ha. itu barulah patu. Ah ha. Sementara itu ada yang berkampan Isu poster terbabit tidak perlu diperbesarkan Kerana ia sekadar poster ucapan tahniah Namun ramai yang lebih beranggapan Poster itu lebih kepada mahu tumpang glamour <laughs> Poster lebih mahu tumpang glamour ah, Jadi oh, ramai yang beranggapan poster seperti itu lebih kepada mau tumpang gleme, uh, mungkin mereka kata dia lebih tumpang glamour kerana yang di highlight bukan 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 pemenangnya. Lagipun uh, kalau saya tengok uh, ucapan tahniah daripada uh, Menteri Besar apa Menteri Besar Menteri Besar Terengganu muka tak ada tau tak ada pun muka dia tapi yang ini memang muka muka dia yang paling jelas oh, berwarna penuh lagi ha, seolah-olah seolah-olah patutlah ha, patutlah apa ha, patutlah ramai patut peminat-peminat kepada SRJ ini kata mereka mau tumpang glamour ha, tumpang glamour saja ha. Okey, so apa pendapat anda? Anda boleh tinggalkan komen Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini. Tonton dan perempuan yang dihormati sekalian. Ha, kita tahu sekarang ni ada satu lagi gerakan gerakan di, di, disebut sebagai gelombang selamatkan Malaysia. Hu. pertama sekali saya pikir juga apa sebenarnya yang mau diselamatkan dari oleh mereka ini diselamatkan daripada apa uh, dan siapa yang perlu diselamatkan <laughs> siapa yang perlu diselamatkan rakyat uh, oke okay aja hmm, rakyat oke okay saja tapi yang perlu diselamatkan siapa uh, mungkin itu sebabnya uh, timbullah Nah, timbullah netizen-netizen di laman maya yang mempersoalkan sampai sehingga memperolok-olok ana kena mocking ni dipermainkan pula gelombang ini. Ha. sampai yang syoknya ni ada dia punya apa tahu dia punya <coughs> dia punya uh, poster poster dia bilang uh, gelombang selamatkan anak menantu. Gelombang Selamatkan Malaysia diadakan malam kemarin oleh pembangkang tidak mendapat sambutan memberansangkan dari orang luar. Hantaran Facebook berupa poster yang diwar-warkan oleh Ketua Pemuda PN. Ahmad Fadli Saari mengenai program itu hanya mengundang kecaman pengguna media sosial. Mereka mengumpamakan program itu sebagai gelombang selamatkan anak menantu. <Gelombang> selamatkan aduh siapalah yang terasa pedas nih. Ah, program gelombang selamatkan anak menantu ia rentetan daripada kes menantu kepada beberapa pemimpin tertinggi perikatan nasional oh, yang terpalit dengan kontroversi pernyelewengan beberapa program, beberapa foto program beberapa foto program yang berlangsung di sebuah dewan beredar di media sosial penyokong mengatakan program itu full house full house dihadiri orang ramai sehingga memenuhi dewan namun melihat jumlah kehadiran yang dikatakan sekitar 200 orang sahaja oh ramai 200 orang netizen mengatakan ia seperti perjumpaan ahli alipas saja <laughs> ahli, -ahli pas saja mana yang lainnya uh, tak kan takkan gelombang selamatkan malaysia uh, selamatkan malaysia Dihadiri 200 orang dan ahli pas saja <laughs> macam mana tu? Uh, uh, ini satu antaran uh, full house gelombang selamatkan Malaysia ada kata. Tapi bila dilihat uh, hanya lebih kurang 200 orang dan semuanya macam ahli pas saja. <laughs> eh menurut laporan ini. lah. Ketika ini peranan pembangkang yang mahu selamatkan Malaysia pula dipersoalkan. Kerana kumpulan itu lebih banyak meninggalkan sidang parlimen ketika isu-isu besar berlaku Mereka tidak pula berbahas dengan baik Malah ketua pembangkang sering dilabel lemau Kerana tidak ber berani berhadapan dengan Perdana Menteri Sewaktu sesi pertanyaan Perdana Menteri hmm. Seorang penyokong tegar BN pula berkata ceramah kemarin langsung tidak menyentuh tentang usaha menyelamatkan Malaysia Tetapi banyak menyerang UMNO Ha, komen dah aku tengok ceramah himpunan himpunan gelombang selamatkan Malaysia semalam bukan pasal nak selamatkan Malaysia pun dia kata semua berceramah dok mengatakan amno saja semua cerita terkini dalam amno depa dok janji malam tadi katanya obses betul dengan depa, depa dengan amno ni crowd hadirin pun tak ramai sedih siap individu bersama, bernama Tun Carlos. Wow, oh, Tun Carlos ni saya selalu tengok juga. Okey, uh, anda boleh lihat Uh, laporan ini di harapandaily.com gelombang selamatkan malaysia dipermainkan oleh netizen. Nah, kita jumpa lagi. Bye bye. Ah, ini betul tepat sekali. <laughs> Sebelum itu, terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini. Bagi Anda yang pertama kali, sila tekan butang subscribe, like dan share. Oke. Okay. Um, apa tuh? Ah? Ada pernah peribahasa cikgu saya dulu ajar. mengajar etik berenang pertama kedua seperti ketam mengajar uh, ketam yang lain berja berlari apa ini, berjalan lurus dan paling teruk sebenarnya ialah ada satu istilah cermin rusak cermin rusak ini begini dia cuba nasihatkan orang lain tapi dia tu lebih teruk. Ha, ada lagi satu. Oh, dia suka sangat menyibuk tentang orang lain. Dia boleh nampak selumbar dekat mata orang lain tapi kayu balak di mata sendiri dia tak sedar tau. Ha, malu tak malu, tak pastilah. Saya pun tidak pasti. Ha ah, inilah yang mungkin terjadi kepada Wan Faisal. <laughs> Wan Faisal yang cuba sembang, oh, sembang konon nak jadikan KL world class. Siap bagi nasihat tunjuk buku lah buku ni SIM kibon ni oh, Dia tunjuk ni uh, KLA supaya KLIA jadi world class Oh banyak lah dia Tapi <gallttak> dia tidak ingat sepatutnya kasih nasihat dulu Kerajaan di mana-mana di yang berlaku lah Tapi yang dalam kes ini di, disebut di sini KLIA world class Tapi stesen bas KB macam bengkel saja apa hal <laughs> ada gambar tu tau oh ahli parlimen macam Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal menjadi bahan sindiran ramai selepas beliau cubalah mengajar kerajaan sekarang ini bagaimana untuk menjadikan lapangan terbang terbang sakit layak bertaraf dunia uyo bertaraf dunia tapi dia lupa ha beliau ketika sidang Dewan Rakyat baru-baru ini membawa buku biografi mendiang Sim Kibun Oh, bapak kepada kejayaan lapangan terbang Canggi meminta kerajaan belajar daripada usaha mendiang. Katanya resepi untuk menjayakan lapangan terbang terkenal itu bukan di atas tangan GIP atau Black Rock. ya lah. Hmm, tapi menggunakan pengalaman dan kepakaran sendiri. Nah, saranan itu ibarat menyerang diri sendiri pula. <laughs> Malu. Apabila ramai terus mempersoalkan, apalah yang sudah dia lakukan untuk membangun stesen bas di kota baru? Oh, ii, tempat sendiri, terminal bas sementara itu, sehingga kini masih digunakan. Walaupun kekurangan pelbagai kemudahan, menyebabkan lokasi tersebut dianggap antara lokasi pengangkutan awam yang... yang... ketinggalan zaman. Hmm, atas sebab itu, Fami... eh, Fami pula, atas sebab itu, ramailah. ramailah menyarankan agar Wan Faisal ni uh, menaik taraf dulu kasih naik taraf dulu stesen bas KB sebelum apa sebelum berani untuk mengajar kerajaan naik taraf KLA lama antara komen yang siok mah saya so baca ni sebelum Wan Faisal nak cuba ajar hendak jadikan KLA well class apa kata kau usahakan dulu stesen bas kota baru supaya ada rupa bas stesen bas. <laughs> kemudian baru cerita teori kalau di parlimen. Nah, kemudian ada lagi orang bincang masalah MHB, dia bincang masalah stesen bas. <laughs> ada, Ya, kemudian dibalas pula semula oleh pengguna X. Ya, tersebut dengan ringkasan paling mudah untuk difahami. Wan Faisal ceritanya macam ini. Kalau stesen bas yang mudah macam ini pun kamu tak reti nak urus bagaimana kami nak percaya kamu boleh uruskan airport pula oh betul betul kalau stesen bas pun tidak dapat diurus tak reti nak urus stesen bas yang kecil itu tak dapat nak urus ini janganlah cuba-cuba untuk urus airport pula ah perkara itu kemudiannya disokong oleh ramai kerana bagi mereka Pemimpin sepatutnya membuktikan kemampuan mereka dengan menggunakan stesen bas kebi yang dengan membangunkan, dengan membangunkan stesen bas kebi yang berbelas tahun ketinggalan. Hmm, apa kata Wan Faisal? Ha. Hadam dululah komen-komen netizen ini. Barulah cuba-cuba untuk ajar kerajaan. Oh. Oke okay. kita jumpa lagi. Bye. -bye. Salam sejahtera Malaysia. Ma Ma Yasin. Memang kali ini dia termakan Dengan senjata sendiri Dengan um, apa itu uh, Senjata makan tuan lah Kena sendiri kali ini Apa tidaknya Dia antara orang yang paling kuat menentang Tapi kali ini dia sendiri Dia buat masalah dengan penentangan yang dia buat tu uh, Harapnya kali ini Muhyiddin Yassin uh, dan bersatu uh, Muhyiddin Yassin dan bersatu Faham lah Harapnya mereka dah faham mereka dah faham kenapa akta lompat parti diperlukan <laughs> Dulu waktu dibentangkan oleh Menteri Undang-Undang ha, Siapa yang bangkang dulu Siapa yang berang bangkang betul-betul ha, Sebab waktu itu banyak sangat berita-berita Kabar angin Angin-angin bertiup Kononnya ahli amno nak lompat bersatu Dan macam-macam lagi Oh syok lah waktu itu Seronok lah ha, Sekarang dah kena lubang hidung sendiri Apa rasa Oren. Hmm, ini ada satu artikel ha daripada harapan Delhi, ha harapnya Muhyiddin Bersatu dah faham kenapa anti lompat parti di, di diperlukan. Hmm. Selepas insiden enam ahli parlimen ini Muhyiddin dan Bersatu diharapkanlah supaya mereka dah fahamlah kenapa anti lompat parti ini akta ini diperlukan. Hmm. Baguslah ahli-ahli parlimen PN dan bersatu dan mula berhujah di parlimen bencana akibat budaya ini. Kelumpangan yang wujud dalam akta itu hasil daripada cadangan Mahyuddin sendiri. Ha, Mahyuddin Yassin dulu sendiri cadangan. Ha, eloklah ditutup semula, dipindah dan diperkemas. Kerajaan Madani pula bersetuju untuk melakukannya. Tak ada masalah. Tak perlu lagi diungkit apa yang berlaku sebelum akta ini digubal lupakanlah sejarah silam yang semua pasti ada kisahnya. Semua parti mesti ada kisah-kisah sejarah silam lupakanlah. Akta lompat Parti 2022 sebenarnya telah pun memulakan lembaran baru untuk kestabilan politik Malaysia yang kita perlukan untuk tingkatkan daya saing negara. Cukuplah, cukuplah insiden seperti langkah seraton dan tebu atap yang menjahanamkan ekonomi negara dan sebabkan kebencian mendalam rakyat terhadap ahli politik. Ha. Uh, berpolitik menukar kerajaan buat lima tahun sekali sudahlah cukuplah berpuluh-puluh juta ringgit warga negara wang negara yang nak dibelanja untuk enam PRK ini boleh dialihkan untuk bantu rakyat enam PRK yang nak dicetuskan ini hanya memenuhi ego pemimpin-pemimpin politik dan bukan isi kekosongan akibat daripada kematian wakil rakyat. Ini lebih kepada sabotaj ekonomi dengan mengganggu stabilan politik negara. Pada waktu pelabur mencurah-curah masuk ketika ini apatah lagi rating kita dah semakin naik. Kata uh, ringkas tapi betul-betul betul cukup bermakna. Saya setuju ni. Nah, cukup cukuplah sudah sudahlah harapnya selepas ni Widin Yasin dan bersatu fahamlah fahamlah uh, Hidup ini macam roda kadang-kadang kau di atas oh, kau tidak mau tidak mau yakin sangat nah, nanti bila sudah masanya ah, bila sendiri terkena macam-macam ah, lah Lepas itu, cerita lain buat lain cerita lain bila terangkan kepada orang lain lain ceritanya seolah-olah semua salah orang yang sebenarnya siapa yang bersalah ha. Okey, tinggalkan komen anda Jangan di suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cinta Malaysia ku kita jaga kita Mari kita jaga sama-sama negara kita Supaya aman, damai, harmoni Dan terus diberkati oleh Tuhan Kita jumpa lagi Bye, -bye. Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Nampaknya video-video saya, yang saya beri tajuk Mahadir atau Mahadir pula, Muhyiddin, minta maaf yang saya beri tajuk, Muhyiddin naik jadi Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim tumbang itu paling banyak mendapat uh, tontonan dan nampaknya, rupanya daripada itu saya dapati Memang ramai sangat yang mau tengok Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri sekali lagi. Saya pun hairan. Kenapa sebenarnya ada orang mau Perdana Menteri sekali lagi Datuk Sri Atan Sri Muhyiddin Mak Yassin? Pada pendapat saya, bukan tidak boleh dia jadi Perdana Menteri sekali lagi, boleh saja. Tapi persoalannya ialah kenapa perlu dia lagi? Bukankah ada lebih ramai yang lebih bagus dan sebagainya? Dan Uh, yang paling tepat ialah... Uh, dia tidak akan jadi Perdana Menteri lah. Dia tidak akan jadi Perdana Menteri... Untuk kali kedua dalam masa yang singkat-singkat ini. Tidak. Kerana tren sekarang... Saya lihat... Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak akan mendapat sokongan... Untuk jadi Perdana Menteri. Bagi Perikatan Nasional. Nah, lagipun... Seperti yang kita tahu... PAS pun pernah sudah menyatakan bahawa... Mereka pun ada calon perdana menteri pada pilihan raya yang lalu, iaitu calon mereka tidak lain tidak bukan Menteri Besar Terengganu. Dan itu sendiri pun uh, dipersetujui atau diperakui oleh Tan Sri Mahyadin Mak Yasin. Dia juga memperakui bahawa uh, Dr Sam itu, iaitu Menteri Besar Terengganu itu, memang mempunyai kualiti memang mempunyai kualiti memang mempunyai kelayakan untuk jadi Perdana Menteri habis kalau sudah begitu mahukah lagi mahukah pas membiarkan begitu saja jawatan Perdana Menteri jatuh kepada bersatu yang tak kuat mana sekarang ini yang ramai orang kata bersatu sekarang ini hanya berharap kepada kekuatan daripada PAS yang ramai orang kata bersatu ni Hanya melukut di tepi gantang Hanya mengharapkan kekuatan daripada pas Kalau ada pilihan raya pun Kemenangan-kemenangan daripada bersatu itu pun Hanya karena isan Bantuan kerjasama dengan pas Coba kalau tidak ada pas Boleh menangkah bersatu ha. Dan uh, lagi Saya pikir um, Tasri Mahyiddin Mayasin sepatutnya memberikan peluanglah kepada yang lain walaupun dia secara tradisinya, secara tradisinya memanglah uh, semua yang menjadi presiden atau uh, bukan presiden, pengerusi kepada satu gabungan parti politik itu, Perikatan Nasional, contohnya ialah Mahyiddin Mayasin secara tradisi, pengerusi itulah yang jadi calon perdana menteri. Tapi persoalannya mahukan lagi PAS Mahiaddin Mak Yasin jadi Perdana Menteri Yang menyebabkan PAS hanya sekejap Sejak berada dalam kerajaan ha, Sekejap berada dalam kerajaan Lepas itu tumbang Ha, tumbang kerana Nampaknya Mahiaddin Mak Yasin Didakwa telah pun uh, gagal menjalankan Tanggungjawabnya sebagai pre, uh, Perdana Menteri Mahukah kita Perdana Menteri kita sekali lagi yang tidak pun pandai bercakap secara live yang mahu di, di apa dirakam dulu takut untuk live takut untuk jawab wartawan mahukah begitu ah ha, itu soalan-soalan yang kita boleh pertanyakan apapun sebenarnya kalau memang lah Mahyadin Mak Yasin jadi perdana menteri sekali lagi itu bagus tiada masalah hmm. yang penting pastikan kali ini kerajaan yang betul-betul nanti ni betul-betul yang baguslah. Tidak ada lagi sakau-menyakau sampai ya, anak menantu yang lari ke luar negara tidak berani balik Malaysia. Jangan ada macam itu lagi. Ya, Berhentikanlah perkara-perkara begitu. Okey, dan ini tadi suara rakyat di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye.